ngapain sini? Ani. Sachi baba. Ha, kabus. Ya. Mama kita cakap dalam vlog ni vlog. So you can see here that still under renovation. Yeah, I think about 2 years. Damn, it's cool, man. So kita sambung lagi. Lagi. Ya, umpama. Ya, guys, nasi ayam, nasi lemak ayam. Nasi lemak ayam. RM20 kau. Mahal. Aku sama. So right now we are in this Malaysian food street. Bahagian yang halal. Dia ada dua part. Satu halal, satu pula non halal. So kita orang tadi masuk from non halal. So tumbuh, boleh tumbuh sini lah. So bila nak makan kat sini dia pelik sikit. Dia ada pakai kad. Gulab. Itu saja sini. Dah berapa dah aku ni. Okay, sambung lagi sekali. Okay. Bye.
Okay, Airline Volvo XC40. Now we are in Snow World. So sekarang kita dah nak masuk Snow World. Snow lah sangat. Kita dah masuk ke tak? So itulah. Belum lagi dia pukul 6.50. Eh 5.50. Price dia boleh tahan lah. So sekarang dia punya tu 6 darjah Celsius. Negatif. Price tu untuk orang combo kot. So kat sini tak banyak apa. Banyak sekali mobil. My brother Azizan Sarudin. Cari dia dalam Instagram. Dia YouTube dia tak ada lagi. Saya dia ada. Nah. Nak main pun macam tak shock lah kat dalam. Macam tak ada benda yang tak upgrade lah orang kata. Tengok eh. Go, kawan kita nak pergi depan ni. Bye-bye.